Tok Uban, sila awasi langkah anda. Tok Uban. Pintu akan ditutup. Sila awasi jarak anda. Doors are closing. Please stand clear. Mind your step. Pintu akan ditutup. Sila awasi jarak anda. Doors are closing. Please stand clear. Kepada yang ingin turun di stesen Sungai Keladi yang berada di Coach A, diminta